Sepasukan polis dari Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik APK Kuala Lumpur telah dapat menahan satu lelaki Cina berumur 29 tahun di dalam sebuah kereta di kawasan Taman Shemlin, Perkasa Ceras, Kuala Lumpur. Di kawasan Taman Perkasa Ceras, Kuala Lumpur. Dan hasil sosial siasat kepada suspek ini, lebih kurang jam 8 malam, dia telah leading to recovery lah. Dia telah bawa pasukan polis ini ke sebuah unit residen Jalan Cempaka, Ampang, Selangor. Sebuah kondominium lah. So dalam apa nama dia bawa ke tempat kondominium ni, pihak polis telah dapat membongkar ataupun buat penggeledahan di kawasan tersebut dan dapati bahawa tempat kediaman itu digunakan sebagai makmal memproses dadah. Dan untuk makluman, rampasan dadah yang kita rampas ini boleh membekalkan kepada penagih ataupun mereka yang ketagihan dadah ini, iaitu selama 75,310 orang.